Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng anda agar anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen anda karena komen anda amatlah dihargai. Terima kasih. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Rafizi Ramli menggesa Perikatan Nasional PN berbincang dengan kerajaan dan menjadi pembangkang progresif sebelum meminta peruntukan pembangunan sama rata kepada semua ahli parlimen. Hal ini harus dibincangkan terlebih dahulu, tetapi jika kita lihat kerajaan terdahulu, pengagihan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang mesti membabitkan komitmen untuk memastikan pentadbiran dan agenda kerajaan tidak terganggu, katanya selepas menghadiri rumah terbuka Tahun Baru Cina di kawasan Parlimen Pandan. Timbalan Presiden PKR itu berkata, memorandum persefahaman antara Pakatan Harapan PH dan kerajaan pimpinan Ismail Sabri Yaakob sebelum ini meminta kedua-dua pihak bersetuju dengan beberapa perkara. Sehingga sekarang pembangkang belum meredakan isu perkauman yang dimainkan mereka, mereka harus berfungsi dalam cara lebih sihat. Mereka belum buat apa-apa tetapi pada masa sama meminta semuanya diberikan kepada mereka. Katanya pembangkang harus menerima keadaan kewangan semasa yang ditinggalkan mereka ketika menjadi sebahagian kerajaan terdahulu. Jika kita lihat keadaan kewangan semasa, semuanya harus diambil kira. Saya pasti rakyat tidak akan berpuas hati jika peruntukan untuk sekolah dipotong bagi memberi allowance sama rata kepada semua ahli parlimen. Kemarin, Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengesahkan peruntukan pembangunan yang diagihkan kepada ahli parlimen akan dikurangkan daripada RM3.8 juta kepada Rp1.3 juta ringgit, tetapi kerajaan akan mempertimbangkan penambahan dana jika terdapat keperluan mendesak di kawasan tertentu.